can see all the baby catfish around here. See a lot of them. Huh? So when you are swimming around the beach, better watch out for these fish. One day sting you. Then you will say, "Mommy." Wong kerong. Duduk lagi sumpah datang. Double hook lagi. Ada ATV dah dapat pun. Eh. Mati ya bro. Dapat lagi ya. Helikopter sama dia. Alamak. The best of the best lah today. Tak kompau lah. Lalu pijak ke kaki. Eh. Nak pegang. Ikan ni. Dia boleh sengat dia. Sengat dia lah. Okay, hari dapat minang di belah dua eh. All this fish lah today lah. Okay, who does want this fish come and catch now ah? This is a chance ah for you all ah. Not bad ah. Double strike, double strike. All right. Ah, semua dia. Yes ah. Ah, tu baru ni bang. Nice fish bro, nice fish. Well done. Ini kalau abang tu ada mesti dia nak tu memang. Confirm. Ali luli satu lah. Ah, good response ah. This one is sharp ah. Nombor empat, cantiknya. Second helikopter kan, terbaiknya lah. Yes ah.